Assalamualaikum guys, kembali lagi di channel saya Zenta Gaming. Wadah. Okay geng, so di dalam video kali ni geng, Zenta nak tukar account dulu geng. Nak tukar account sebab account ni dah ada Wira Zenta yang purple. So kita akan tukar account. Ni kereta apa? Lah, ni kereta Saga FLX pemberian daripada membership. Lah, hai. Account ni dah ada pula. So, kena tukar account lagi lah. Account yang tak ada Wira. Sebab, Zenta nak dapatkan Wira baru, geng. Ha, Wira kedua Zenta yang official punya lah. So, Zenta ada dua Wira lepas ni. Ha, so, kalau korang nampak Wira lain tu bukan Wira Zenta. Zenta pakai dua Wira je. Wira yang warna purple. And then, ada satu Wira yang ni. Akan dapat ni. Nescafe, geng. Kalau dia. Zenta request warna Nescafe. Kalau korang tahu warna Nescafe tu warna macam peach gitu lah. Warna Nescafe kan, macam tu lah. So guys, tapi sebelum tu Zenta akan tunjuk dulu perbualan Zenta dengan budak daripada WMBC. Dia pandai design, so Zenta minta tolong dia. Sebab Zenta minat lampu dia geng. So macam ni lah, nama dia WMBC Kami. Dia dalam budak, dalam komuniti WMBC lah. And then kan, lepas tu Zenta cakap buat asas nafas. Sebab dia cakap kereta biru yang atas tu ni buat kereta dia. Lampu belakang dia tu aku minat. Lepas tu aku nak cacuk exhaust napang. So ni aku bagilah. Yang atas sekali tu kereta Nas leader. Yang kedua kereta Kohai. Yang ketiga tu kereta Mas. Yang keempat tu kereta Kami. Yang kereta last tu dalam konvoi sebelum ni dengan Endon tu. Kan ada WMBC yang Endon yang ada Zen dengan Bimo. Ada kereta ni. Kalau korang tengok lah video tu, ada kereta exhaust napang. So yang atas ni semua aku nak copy, nak kacuk dekat dalam satu kereta geng. Kiranya yang Nas punya tu aku ambil hood. Yang Kohai aku ambil depan, bumper depan. Yang Mans tu aku ambil dia punya side. Yang daripada Kami ni kereta warna biru gelap tu aku ambil lampu. Ha, nampak tu geng, exhaust napang. Bumper belakang gini. Total nanti bagi tahu. Alamak, nak main kacuk-kacuk ke apa ni? Yeah, Zenta nak main kacuk-kacuk guys. So Zenta orang pertama main kacuk-kacuk semua geng. Ha, biasa orang kacuk Evo dengan Wira je geng. Ni Zenta kacuk ada Evo, ada exhaust napang macam-macam lah dengan daripada kereta lain. So and then baru first time belakang Evo depan Wira. Biasanya belakang Wira depan Evo. Aku nak bumper je lampu belakang, nak lampu Wira kau. Oh nak okay. Macam tu lah geng. So dia ni pandai design geng. Tapi tak tahulah dia nak request, dia nak open untuk jual ataupun tak. Sebab dia bagi Zenta free je design. Lepas tu Zenta set logo, lepas tu set ayah kepak semua sendiri. Suruh orang lain lah. Tapi Zenta tak suruh dia. Zenta suruh lain. So tiba-tiba dia check Zenta dalam pukul 1. Zenta dah tidur lah. Lepas tu Zenta on pagi dah siap. Lepas tu lawa geng. Sumpah lawa. Jangan tengok tu merecik geng. Jadi hasil dia gila lah. Jom guys. So Zenta tunjuk gambar macam tu. Zenta akan review kejap lagi. So kita dah masuk room. Yang tadi Zenta buat room awal tadi kan. Untuk masuk, untuk apa ni, untuk terima kereta daripada dia lah kan. Zenta tak sabar ni geng. Allahu Akbar. Alamak geng, ini macam mana ni? Ini macam mana geng? Alahai. Problem. So kalau korang tak sabar, korang boleh tekan button like dulu and tekan subscribe. Yang belum tekan subscribe tu, tekan button lonceng kalau tak terlepas video-video daripada Zenta Gaming. Zenta post hari-hari ya geng ya. Terima kasih kerana support Zenta Gaming. Like yang sampai habis geng, sebab Zenta nak full review tentang kereta Wira kacuk geng. Wira kacuk geng. Let's go. So ini apa pasal ni? Ya Allah. Hai. Ini satu bencana geng. E-K9 tersodok macam ni. Aduh. Tak apalah, okeylah begini ya geng eh. Okey, so kita akan menunggulah sebentar lagi bilalah dia nak masuk ni. Kidai betul lah geng. Ni Zenta guna ID yang keempat tak silap, tak pun kelima, tak ingatlah. Zenta 5 ID je kan. Nanti Zenta tambah lagi lah akaun-akaun lain, nak buat macam 10 akaun sebab nak try lagi Wira-Wira kacuk lain. Tapi tak tahu lagi Zenta akan fikirkan, sebab Zenta macam nak 2 je dulu Wira. Nak bagi orang kenal Wira-Wira Zenta dulu. Kalau tak nanti ni siapa geng? Allahu Akbar. Company GTR. Siapa tu dah pakai Mercedes CLK? Nah sudah, macam mana dia masuk geng? Aduh, ID ni dah lah Zenta jarang on pun dia masuk. Alah. Apa yang dia mahukan ni? Alamak. Tak apalah, kita menunggu dekat bus stop ni. Tu dia. Zenta dah nampak dah. Di hujung sana ya geng ya. Di hujung sana. Zenta tak sabar. Zenta nak kereta percuma. Kereta apalah syak dia ni masuk-masuk minta kereta. Okey.
Okay, kita tengok. Eh, ini bukan kereta aku ni. Ini kereta putih kereta aku. Ah. Fuh, dari jauh pun dah merecek tu. Weh. Weh, dia. Ah, ni pun aku request, geng. Tak lowet, tak jantan, geng. Ah, maksudnya tak lowet, tak jantan lah. Bondan lah kan. Tiba. Tak ada lah. Tak lowet saja-saja je lah. So, belakang dah tulis Subhanallah. Mantap. Wow. Kau tengok lampu dia. Bapak real siap. Tu aku suka daripada Kemi tau. Daripada MBC Kemi. Dia punya lampu aku start tengok daripada auto show Wira itu. Event auto show tu. Dia punya lampu kan. Sis lawa. GCS. G-Castle kejap. Sis lawa. Sebab dia macam Wira betul. Dia tak macam Wira-Wira lain. Ada yang lampu kecil sikit. Ada yang lampu macam robot. Ada yang lampu macam. Tak tahu lagi. Ini yang lampu paling setakat ini aku nampak macam real baik. Atau exhaust senapang tu aku kacuk aku minta dia buatkan. So dia pandai design lah geng. Dia pandai designer. Kiranya dia buat daripada pukul 10 sampai pukul 3 cakap. 3 pagi. Gila dia ni. Aku dah tidur dah pukul 12 itu. Oh gila lawa bye. Lawa bye. So ni adalah Wira Zenta geng. Kalau korang jumpa Wira ni, korang boleh add friend. Kenal lah tu Zenta maksudnya. Maksudnya Wira Zenta ada senapang geng. So gila-gila lah. So Zenta akan letak apa ni, buat roll cage, longgok, spoiler custom, lagi tayar kepak tu je kot. Dengan nombor flat dengan tu je lah. Semat bye. Tak sabarnya aku. Alamak, dia ikut lah geng. Geng, dia ikut lah geng. Dia ni kalau dia terbeli kereta aku ni, pisang tu. Dia kalau terbeli kereta aku, sumpah aku cakap pisang bye. Alamak, macam mana ni? Ayah kena buat room baru lah aku rasa. Ni nak kick tak boleh geng. Nak kick tak boleh. Kenapa tak boleh kick geng? Ya Allah. Hai. Nak remove tak boleh. Tak apalah, kita buat room baru lah kejap. Room baru. Password 10. Okay, ngam. Let's go lah. Kita pergi room baru. Ada juga dia ambil kereta aku ni kan. Bahaya budak ni. Okay geng. So kita dah masuk geng. Full lama. Mana-mana. Tu dia. Dah tak ada pengacau lagi dah geng. Dah tak ada pengacau. Gila-gila lah geng eh. Aku dah mula cair dah. Wira Purple, bye-bye. Welcome Nescafe. So, kita panggil dia, nama dia, nama Nescafe Tarik lah geng eh. Nescafe Tarik lah kita panggil nama dia. Kalau Purple, yang Wira pertama Zenta tu, Zenta panggil Wira Purple je. Wira Purple. P-E-P-E-L. Purple. So, ni kita panggil Nescafe Tarik lah geng eh. Kereta Nescafe Tarik geng. Fuh lama. Di tangan Zenta geng. So Zenta akan buat lah video. Apa ni, buat gearbox daripada padu 617 km per jam. Padu geng. Tapi nak kena hantar dekat pomen-pomen WMBC dulu. Sebab pomen WMBC boleh buatkan roll case. Macam-macam lagi lah. GG apa semua. Sebab kalau Kemi ni dia berdesign je. Dia tak buat longgok apa semua. Jangan lupa review. Tengah review ni Kemi. Kau jangan risau Kemi. Kau jangan risau. Tengah review. Okay, so let's go. Kita ambil gambar kejap dengan kereta ni. Korang tengok lampu dia dari jauh. Korang rasa sebijak tau tak? Gila-gila lah geng. Zenta terus nampak macam Wira ni. Memang Wira pun. So ada tulis. Tak lawat, tak jantan. Rim pun Zenta request. Rim ni. Lama. Logo Proton pun ada geng. Logo Proton pun ada eh. Exhaust napang tak dibelau. Sumpah exhaust napang ni aku suka. Sejak tengok dekat event yang dengan Endon tu. Tu lah. Gila-gila lah geng. Padu tak padu geng. Padu gila merecik hawau lah siap. Ya Zenta nak setting untuk ambil gambar ya. Okay geng, so kita dah selesai ambil gambar tadi. Memang lama lah juga sebab nak setting kamera lagi semua kan. So geng, cuba korang komen tentang Wira ni geng. Adakah korang suka ataupun tak? Adakah dekat mata Zenta Gaming memang sebijik lah. Memang cantik lah. Memang Zenta minat gila. Kalau Wira yang sebelum ni dia macam lampu dia tak berperil. Sebab dia macam Wira bajet kan. Macam lampu dia warna kelabu ni. Memang macam lampu betul geng. So cuba korang komen, korang minat tak Wira ni? Kalau korang minat, tekan button subscribe, like, comment, share. Okay geng, kita lagi jumpa lagi next video. Terima kasih support Zenta Gaming. Support sampai 100k subscriber geng. Jangan lupa tekan button like tau. Tengok lagi video lain Zenta geng. Zenta upload setiap hari geng. Terima kasih support Zenta. Let's go, kita jumpa lagi next video geng. Cuba korang komen tentang kereta ni.
Padu tak padu. Nanti Zen tak buat lagi konvoi Wira, geng, eh. So korang dapatkan Wira dekat Zen Raga Rai sekarang. Banyak Wira dia. So bye bye, jumpa lagi. Ciao lu.